Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, saya berada di branch utara sekarang. Saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan kebaikan Premium Plus iTera Care Unit. Okay. Baru-baru ni saya mengalami batuk-batuk yang agak berpanjangan kerana bulan puasa kita minum ais berpanjangan. Okey, saya menggunakan ni dan kata membelur dada saya selama 3 malam berturut-turut. Okey, dan saya nampakkan kesan yang ketara. Selepas 3 malam yang berturut-turut, saya dapat rasakan batuk saya berkurangan dan pernafasan saya bertambah baik. Okay, saya suggestkan pada tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada masalah batuk yang berpanjangan, sila gunakan iTera Care ni, menggunakan teknologi terahertz yang telah terbukti memberi kebaikan kepada saya. Okay, sekian. Terima kasih.